Hot FM. Masa tu baru betul-betul ingat yang, bukan ingat lah, baru rasa lagu Awi tu memang kena dengan dengan diri sendiri, Tragedi Oktober. Pasal memang ingat 1 Oktober pukul 4 pagi. Saya dikategorikan Miss in Action, MIA. Tak dapat dikesan oleh majikan, oleh kawan-kawan, oleh ahli keluarga sekalipun. Apa pencapaian yang paling dibanggakan dalam tahun 2020? Yang paling dibanggakan adalah saya dapat mendengar anak saya membaca surah Al-Ikhlas dengan lancar. Aku nangis. Betul, itulah perasaan seorang bapa ni. Bila kita tengok anak kita dapat membacakan surah Al-Ikhlas dengan lancar. So bila kita balik kerja tu, dia datang kita, Papa dengar ni abang nak baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Aku rasa macam wow. Rasa macam wow. Tapi kita bapa kita kena steady. Cik, bagus abang ni. Okey, naik atas tangga. Itulah. Kita rasa macam, kan, kita rasa apa yang bapa kita rasa zaman kita kecil-kecil dulu. Capaian membanggakan. So far Alhamdulillah untuk bisnes ada 22 outlet, dan daripada 22 outlet tu ini tak pernah terfikir tau. For the first time, apa yang diusahakan, company yang diusahakan tu berjaya hire dekat 400 pekerja. Ini pencapaian paling tinggi. Sebab dulu paling banyak pun staff mungkin dalam 20 orang. So sekarang ni Alhamdulillah dekat 400 lebih. So itu yang paling dibanggakan lah untuk tahun 2020. Alhamdulillah, syukur. Apa azam yang tak dapat dicapai pada tahun ini? Azam tahun ni nak pergi umrah sebenarnya. Pasal tahun lepas tak pergi. So memang bajet tahun ni dia boleh pergi. Tapi Allahuakbar. Semua pun maklumlah pandemik. So tak dapat nak pergi. Beria-ria daripada awal tahun simpan cuti. Tak ada ambil cuti kan. Mudahnya tak dapat pergi. Tapi tak apa, sebab umrah ni kan atas panggilan. Kalau ada rezeki sampai, dia sampailah. InsyaAllah. Harap tahun depan ada rezeki nak pergi umrah. Amin. Saya cerita dia, dah daftar gym. Dah pergi gym hampir 2 bulan lebih. Dah ambil suplemen apa semua. Dah siap ambil coach. Personal trainer. Dah ambil. Tiba-tiba, kerepep. PKP. Aduh. So nak start balik benda tu, payahnya. Dia rasa macam berat sikit lah. Tapi insyaAllah lepas ni saya akan cuba untuk carry forward azam saya ni ke tahun yang seterusnya. Adakah tahun 2020 lebih baik atau lebih teruk daripada tahun sebelum ni? Jujur cakap 2020 ni memang tahun yang saya nanti-nantikan. Ternyata tahun 2020 adalah tahun yang sangat teruk daripada segi ekonomi. Tapi daripada segi kekeluargaan, saya rasa ada hikmahnya, kan? Ada hikmahnya sebab saya dulu memang keluar pagi, kadang-kadang balik petang. Ada kala sampai malam, kan? Kita keluar nak tidur, kita balik pun nak tidur. So, bila kita diberi peluang untuk berkeudara dekat rumah, which is sepanjang pengalaman saya bekerja di radio, inilah tahun yang pertama lah, kali pertama saya berkeudara dekat rumah. And on air depan katil. Itu kenangan yang paling best lah. Walaupun dari segi kewangan taklah serancak 2019, tapi alhamdulillah masih lagi boleh bertahan, masih lagi boleh sustain. Saya terpaksa shutdown beberapa bisnes saya. Tapi insya-Allah 2021 semangat baru. Bangkit kembali. Okay, honestly, kalau dari segi pencapaian, alhamdulillah satu pencapaian yang luar biasa untuk 2020. Tapi sebenarnya 2020 adalah tahun yang paling mencabar buat orang yang bernama Sueb. Tengah bulan 3, saya dikecam hebat, dikecam teruk sebab mengeluarkan statement pasal bantuan. Masa tu saya anggap macam itu hentaman yang paling teruk pernah kena. Contohlah di Instagram, dia dah tak kira posting apa dah. Dia nak balun, dia bantai je. Ada satu posting tu, dia pergi contoh 15,000 komen. 15,000 komen tu bukan kita balas, bukan kita ada balas macam ada conversation, tak ada. 15,000 komen, boleh kata 80% komen itu adalah kecaman, hentaman, makian, cacian.
Di Facebook pun dekat 20,000 komen. Facebook lagi kau lah. Pasal Facebook punya crowd lagi kau punya. Netizen dia memang kau bantai. Itu untuk tengah bulan 3. Lepas tu ingatkan dah okey dah kan. Maksudnya tahun 2020 dah habis daripada dugaan. Tapi berlakunya pula pada 1 Oktober. Masa tu baru betul-betul ingat yang bukan ingat lah, baru rasa lagu Awi tu memang kena dengan di sini tragedi Oktober. Pasal memang ingat 1 Oktober pukul 4 pagi. Saya dikategorikan Miss in Action, MIA. Tak dapat dikesan oleh majikan, oleh kawan-kawan, oleh ahli keluarga sekalipun. Satu kejadian yang saya ingatkan bantuan tu dah besar kan. Teruk dia pasal kat bantuan tu saya sangat down, sangat tertekan. Isteri lah, lagi-lagi isteri sebab orang dah mula macam kecam nak boykot perniagaan lah apa semua kan. Ingatkan dah besar, tapi bila pergi SPRM ni paling besar dalam hidup Suhaib lah. Lepas tu ada juga yang cakap dalam industri seni itu antara kejadian yang sangat besar lah untuk artis, untuk pemain industri seni kan. Itu yang tak naklah cakap teruk, satu dugaan yang besar lah, luar biasa, sungguh besar. Itu besar sampai family, banyak job yang ditarik, banyak yang memandang serong kan. Tapi tak apalah, sebab saya sentiasa bersangka baik dengan apa saja ujian Allah bagi. Sebab baik buruk pun dia akan pergi kepada baik juga. Sebut pasal tekilan ni, saya dia bukan tekilan, dia rasa macam galat lah kan. Saya ada seorang kawan baik, so entah kenapa dan mengapa tiba-tiba hilang. Tahun 2020 tak tahu apa sebab dan juga musabab dia. Call tak angkat, WhatsApp tak balas. Apa salah gua, babe? Kenapa lu hilang, babe? Tak tahu lah kan. Tapi saya sentiasa mendoakan dia agar dia baik-baik sentiasa. Kalau kata nak rasa terkilan ataupun menyesal, kalau menyesal tu mungkin saya tak nak salahkan mungkin daripada segi pergaulan. Tapi awak cakap macam itu, lepas ni nak kena bergaul dengan orang yang betul. Satu yang saya dapat pula daripada apa kejadian-kejadian sepanjang 2020, saya kena kecilkan sikit circle berkawan. Kalau kata menyesal, tak menyesal lah saya, sebab kalau nak cerita dugaan itu ada banyak level. Cuma 2020 ni yang paling besar. Sebelum-sebelum ni pun dah banyak dah. Kena tipu lah, itulah, inilah. Frust dalam persahabatan, dah banyak dah. So saya tak menyesal sebab Allah bagi itu apa saja dugaan, saya yakin dan pasti ada kebaikan, itu saja. Sebab Allah pun bagi dugaan, of course kita boleh hadap. So tak ada erti menyesal. Malah saya merasakan di sebalik itu ada kenikmatan yang tak dapat nak dijelaskan dengan kata-kata. Apakah pada tahun ini anda memaafkan orang lain atau dimaafkan oleh orang lain? Saya tak ada erti bermusuh. Saya tak suka bermusuh. Kalau kita salah ke, kita banyak dosa dengan Allah, itu lain cerita. Sebab kita boleh minta ampun, bertaubat apa semua. Tapi the critical part adalah kalau kita bersalah dengan orang dan mungkin kita tak sempat jumpa dia ke, ataupun mungkin dia tak maafkan kita ke, itu adalah yang paling susah. Sebab hubungan sesama makhluk adalah antara yang sangat dituntut di akhirat. So saya sangat takut kalau katalah maksudnya ada orang sakit hati dengan saya ke apa ke. Jadi apa pun berlaku, saya akan maafkan orang tu. So memaafkan orang lain, of course saya akan maafkan siapa saja, dan saya boleh berdepan dengan orang yang mungkin buat salah dan saya maafkan dia. Saya boleh berdepan dengan dia, tak ada masalah. Atau dimaafkan ni maksudnya saya sendiri yang kena minta maaf dekat semua orang dekat yang sedang menonton video ni. Sebab saya, Suhaib, bukanlah orang yang baik. Saya pendosa, saya banyak buat dosa, saya banyak buat salah. Kadang-kadang saya tak perasan tindakan saya, percakapan saya tu mengundang sakit hati orang, mengundang kecewa orang dengan saya. Mungkin selama ni minat, tiba-tiba jadi tak minat. Asal dia jadi macam gini, asal dia jadi macam lain sangat sekarang ni. Tapi insya-Allah saya akan perbetulkan diri, saya akan cuba berbuat lebih baik ke depan. So saya minta maaf banyak-banyak kepada yang menonton. Apa saja yang saya buat sepanjang 2020 ni, doakan saya insya-Allah
saya akan doakan balik dan saya balikkan doa-doa tu kepada semua yang mendoakan saya. Sekali lagi lah saya minta maaf banyak-banyak. 2020 ni banyak sangat benda jadi. Saya minta maaf banyak-banyak. Orang yang hebat adalah orang yang boleh meminta maaf. Dan orang yang paling hebat adalah orang yang boleh memaafkan. Walau sebesar mana sekalipun kesalahan ataupun kesilapan yang dia lakukan. Kerana Nabi sendiri pun memaafkan dan juga mengampunkan umatnya. Siapalah kita kan? Nabi tu darjat dia tinggi kan? Kita ni darjat entah ke mana-mana. Orang buat jahat macam mana kat kita pun, kita kena memaafkan dia. Kita kena maafkan orang kan? Kalau saya sebelum tidur memang sentiasalah. Sebelum tidur saya selalu memaafkan semua dosa-dosa orang. Dan saya mohon maaf kepada semua kalau saya ada buat silap ke, ada buat dosa ke. Aku mulai sedih ni, cerita benda-benda macam ni. Jadi, kita kena memaafkan orang lah kan. Sebab sifat pemaaf ni kan, Maha Pengasih lagi penyayang adalah sifat Tuhan yang dipinjamkan kepada kita. Dan dua sifat tu yang dipinjamkan Tuhan kepada manusia. Kan, pengasih dan penyayang. Kita ni pengasih, penyayang, pemaaf. Apa salahnya kita maafkan semua orang, insya-Allah. Benda yang saya tak dapat maafkan diri saya ni adalah berat juga benda ni nak cerita kan. Tapi benda tu yang bermain-main dalam fikiran saya lah. Memaafkan orang ni senang, memaafkan diri sendiri tu susah. Entahlah kenapa. Korang tahu tak? Rasanya saya dah memaafkan diri saya sendiri. Sebab apa yang dah berlaku ni pun sebenarnya mungkin daripada kecoyan diri sendiri. Kadang-kadang terlalu mudah percaya orang, kadang-kadang terlalu senang sangat dengan orang. Sebab saya ada pegang satu kata-kata ni lah, kita kena berbuat baik dengan semua orang dan kena bersangka baik pada semua orang. Rupanya kadang saya bila apply benda tu all the way macam tak okey sangat sebenarnya kan. Bukan tak boleh bersangka baik dengan orang, husnuzon tu bagus, tapi kadang bila terlalu bersangka baik dengan orang tu punya makan diri. So saya maafkan diri saya ni sebab terlalu baik sangat dengan orang kadang. Bukan nak suruh jadi jahat dengan orang, tapi kena berhati-hati dan kena berwaspada di masa depan. Su'aib. Okey, tapi berterima kasih juga pada Su'aib, pada diri ni sebab memaksa diri untuk sampai ke tahap ni. Sebab Su'aib ada pilihan sebenarnya untuk duduk di tempat yang paling selesa, comfort zone. Tapi kenapa Su'aib memaksa diri, penatkan otak, penatkan badan, tidur dalam kereta, terkangkang hari-hari kan, fikir banyak benda, tidur lewat malam, tidur sehari 3 jam, 4 jam kan. InsyaAllah disebabkan sudi untuk push diri tu, InsyaAllah kot nanti ada kejayaan yang akan datang lah. Itulah maksudnya, maafkan diri pun sudah, dan terima kasih pada Su'aib sebab you make it happen. Oh, dahsyat ayat aku tu. Luar biasa. Hot FM